zaman nama nama Ali betul? Ya betul Ali. Okey, nama dalam surat beranak Ali Syahril bin Rahman. Oh, Ali Syahril Rahman. Penyanyi juga dia Rahman. Betul. Betul. Betul lah. Tapi bukan dia penyanyi lah. Memang dia Rahman. Alright, Ali eh. Okey, sudah berapa lama dengan DEW? 6 tahun. 6 years with DEW. Sudah berapa lama rumah tangga? 10 tahun. 10 tahun. 10 years of marriage. 10 tahun rumah tangga berapa orang anak? 3. That's memang rare, rare. It's not very rare breed, you know? Berapa kali dah rumah tangga? Tadi. Okey, Abang Ali, dalam bidang apakah? Which department are you in DEW? Production. Oh, wonder lah. Berapa tahun tadi rumah tangga? 10 years, got 3 children. He's in production. Very good. Very hard working, huh? Pasal PE, kau mana punya department? Department apa? Material. Patutlah. Tukarlah masuk production. Dia boleh tambah sikit. Okey. Okey, Abang Ali eh. Allah. Abang Ali. Abang Ali. Besok-besok. Abang Ali. Okey, nama siapa tadi? Jai. Mr. Jai. Ini nama dia Jai. Nama pilih. Nama glamour. Nama panjang. Jai. Nama Tamil, nama Hindustan ada tak? Nama Hindustan apa? Jai Ho. Nama Thailand? Jai Minai, Jai Kedai, Jai Jai Jai, Jai Jai Jai, Jai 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 Jai. Okay, Mr. Jai, alright, berapa lama sudah dengan DEW? 7 tahun. Berumah tangga? Baru setahun. Baru setahun. Only 1 year. First year. Ini yang keberapa, bang? 1 year, but how many times ini? Ini yang keberapa? Eh, bukan. So many times ini. Okay. Setahun berumah tangga dah ada anak? Ada. Berapa anak? Okay, ladies and gentlemen, DEW Malaysia, sekarang kita ada